Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Keperluan mewujudkan mekanisme pengawalan pembiayaan litigasi pihak ketiga antara intiparti perbincangan dua hala menteri di Jabatan Perdana Menteri, Undang-Undang dan Reformasi Institusi Dato' Sri Azlina Othman Said dan Setiausaha Rendah Parlimen bagi Kementerian Kehakiman United Kingdom Mike Freer. Perbincangan itu antara lain menyentuh keperluan mendesak bagi mekanisme itu diwujudkan kerana terdapat pihak tertentu yang salah guna sistem perundangan seperti proses timbang tara untuk kepentingan sendiri. Dato' Sri Azlina berkata turut dibincangkan mengenai undang-undang NTSLAPP, tuntutan strategi terhadap penyataan awam pertama yang bakal diwujudkan di United Kingdom. Ia bermatlamat melindungi mana-mana pihak daripada tindakan individu atau syarikat yang menggunakan sistem undang-undang secara tidak wajar. Dato' Sri Azlina menghadiri mesyuarat Menteri Undang-Undang Commonwealth 2024 di Zanzibar, Tanzania dari 4 hingga 8 Mac ini. Ini pula mengenai bantuan geran pelancaran dalam skim bantuan kebajikan. Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat bercadang naikkan jumlah pemberian bantuan kepada RM5,000 berbanding RM2,700 sebelum ini. Menurut menterinya, Dato' Sri Nancy Shukri, inisiatif itu bagi membantu golongan memerlukan memperoleh modal perniagaan sekaligus keluar daripada belenggu kemiskinan. Malah jelas beliau, kadar geran itu wajar dinaikkan bersesuaian dengan keadaan ekonomi ketika ini. Bantuan geran pelancaran secara sekali bayar itu bertujuan memperkasakan ekonomi kumpulan SASA, Jabatan Kebajikan Masyarakat yang produktif, mempunyai minat, kemahiran, dana dan potensi untuk menjana pendapatan individu atau keluarga. 167 notis dikeluarkan Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup KPDN menerusi op kesan. Menterinya Dato' Armizan Mohd Ali berkata peniaga yang menerima notis tersebut perlu memberikan maklum balas kepada KPDN berhubung pelarasan harga barang dan perkhidmatan yang dibuat di permis terlibat. Jelasnya, maklum balas itu perlu diberi dalam tempoh 4 hari dari tarikh notis dikeluarkan. Ops kesan dilaksana bagi memantau kesan pelaksanaan peningkatan kadar SST daripada 6% kepada 8%. Bermula 1 Mac, sebanyak 3,460 permis perniagaan diperiksa oleh KPDN di seluruh negara. Bekalan ikan mencukupi sepanjang Ramadan ini. Pengerusi Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia, Faiz Fazil berkata, hal ini kerana musim monsun timur laut sudah berakhir dan nelayan dapat turun ke laut untuk menangkap ikan. Selain sumber laut yang banyak, negara juga mempunyai ternakan aquaculture dan import selain tahap sara diri, SSL negara juga sudah mencecah 90%. Pada masa sama, kebajikan golongan nelayan juga akan dijaga terutamanya dari aspek pendapatan lepas tamatnya monsun timur laut. Negeri Sembilan berjaya mencapai nilai pelaburan sebanyak RM10.1 bilion menerusi 189 projek yang telah diluluskan pada tahun lalu berdasarkan rekod kelulusan Lembaga Pembangunan Pelaburan Malaysia, MIDA. Menteri Besar Dato' Sri Aminuddin Harun berkata jumlah itu merupakan pencapaian pelaburan terbaik dan tertinggi yang dicatatkan dalam sejarah di Negeri Sembilan. Daripada jumlah tersebut, RM4.1 bilion adalah pelaburan domestik manakala RM6 bilion adalah pelaburan luar negara. Implikasi pelaburan tersebut menawarkan sebanyak 3,250 peluang pekerjaan di negeri ini. Sektor pembuatan menjadi penyumbang terbesar iaitu sebanyak RM7.6 bilion dan diikuti sektor perkhidmatan sebanyak RM2.5 bilion. Kadar dasar semalaman OPR dijangka dikekalkan Bank Negara BNM pada kadar 3.0%. Unjuran dibuat Pasukan Pendidikan Global Standard Chartered. Menurut Pasukan Pendidikan Global Standard Chartered, status itu berkemungkinan dikekalkan bagi menarik lebih banyak pelaburan. Ia juga dibuat kerana dilihat tidak menjejaskan prospek pertumbuhan dan inflasi yang terkawal. Kadar OPR dijadual diumum pasca mesyuarat Jawatan Kuasa Dasar Monetari BNM. Januari lalu, jawatan kuasa memutuskan untuk mengekalkan OPR pada kadar 3.0%. Sekian berita semasa dari Sungai Kesegara, Palestin Pasti Merdeka. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani.